Kata sendi berfungsi sebagai penghubung antara frasa nama dan unsur lain bagi menjelaskan hubungan seperti tempat, arah, tujuan, punca, masa perbandingan dan sebagainya. Pada, kepada, dari, ke, daripada, dengan, akan, oleh, terhadap, di, seperti. Dua lagi kata sendi tentang untuk, kata sendi nama 13 sahaja. Pada, kepada, dari, ke, daripada, kata sendi nama 13 sahaja.